Saya juga merasa terharu pada malam ini sebab saya tidak menyangka dalam keadaan hujan ribut begitu ramai dah tunggu untuk kita mendengar perjumpaan hari ini. Saya juga rasa malu sebab saya lambat sikit datang pun. Jadi saya rasa saya dipilih masuk politik bukan kerana saya pandai bercakap, bukan kerana saya ada keinginan boleh jadi untuk jadi pemimpin. Saya hanya nak buat kerja sebab saya rasa yang menyebabkan saya masuk politik ialah reformasi yang kita akan lakukan. Apabila saya kalah di Iju, mula-mula saya memasuki politik negara. Saya kalah di Iju. Lawan saya di Iju, kalahlah saya. Jadi, dan saya mula berfikir, betul tak saya boleh masuk politik ni? Sebab cara orang politik yang tak betul pun jadi betul, saya mula dah takut dah. Jadi saya, tapi rakan-rakan daripada Parti Keadilan, dia kata ini reformasi. Mesti rakan-rakan daripada PAS ajak saya pula pergi ke jalan-jalan raya. Saya dah kalah.